Chán tạm ưu chừng. Lấy tạm ưu đi. Chị tên gì? À, tớ thấy lấy chứ rồi. Được rồi. Foi, foi, foi. Tudo que tá vai ser, Sandra. Oi, Timé. É. Ó, é. Deixa na. Ai! Colhe bem. Colhe bem. Até já andou eu por aí, ó. Tá bem. Sandra, é que tá vai ser. É. Vamos. Ué! Me deixa aí, ó. Jual tak mahu bawa lagi. Aji first time ni sudah lu. Sudah lah pasti lu. Mana ayam mah? Di sebung ni ni bung mah ayam ni. Ah, jom lah tengok ni ni dong ni. Tengok lebih sian. Pakai di sini. Ada thalikena, aci do, amilan. Amilan lapu kride, tulsi Maria se, makoke. Apa cuman tahu? Apa boleh punya cuman. Aku lihat tu, kicu kan di sini tu, tapi pura kau tahu yang dia boleh buat dia. Ada lu saya perlu kau beri ni. Kucing, dia kau muda terus ni. Aku muda kau kong. Thôi thôi. Cái này sắp tà lắng là khóc vậy. Ừ, con tên xong qua lại xin đầu, xin là khóc vậy. Another kid. Another catch. Tu bina asa itu tu tangan biasa tu. Tu tangan kita tak sih. Pas. Asa itu tu tangan. Cuba tukar mana? Ini mana mui? Ini cuci dulu ini. Hmm. Jima balik abis yang. Aru asa itu tu tangan. Eh, ini kita tak boleh nak. Kita tu. Kita hendak dia jalan. Lo bang hỏi khỏi tụi mình khỏi cái gì nữa. Oh, miss, no? Don't want to miss you today. Tan, tan, tan. Kini di sini aku asyik mentang tu.
Thank you.